Duk yuk kapal, duk kapal, duk kapal. Full for the tank. Tank dia ada ulti ya? Woi. Boleh masuk, Rick. Nak masuk. Dua-dua support dah. Dua-dua support dah. Dah mati 4 orang. 5 orang. What? What is this? Luffy tu? Dah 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 dah. Kenapa dia nak engkau, eh? Mercury? Tak tahu lah. Gila nak, gila nak. Anak lo. Gila stack. Nice. Hai, C9. Tak mau gerak. Kau eh? Kau ke? Luffy nampak saya dah. Waiting. Tracer. Saya kill 4. Skill in the game. Alah Rita ni pun. Dia memang tak kaya aku ya.
Jom push payload. Bye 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 bye. Heal heal. Ada hati. Semetra belakang. Yo! Kill the Mercy, by the way. Hey, we won. I was expecting the. I got the Reaper. Parah how? Oh, nice kill. I'm really feeling the heat. I got 4. Bro, I'm chasing this guy, man. Look at his health. I'm solo kill him. Look at the health. I so killed 5! Let's go! Orbit. Oh my god, he blocked with the shield. Aduh, lah sakitnya. Oh. Okay. Sempat dah, sir. Tak ada, kita dapat, kita dapat. Dia tinggi, dia tinggi. Oh no. Got it, got it. How the Baptist died? Oh no no. Got it, got it. Ke bawah eh, ada mesti. He's here. Bro, I killed 4, man. Oh my god, what is this? 5. Siapa dah die? I'm dead. Okay. Saya ada ulti. Oh. Wow. Destroying bronze. Jungle. Hilang. Barbito no con. Apa? Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit the subscribe and follow. Thanks for watching.